Nabi Nuh ni berlaku, kita sebut penderhakaan pertama sebab ingkar pada dakwah Nabi. Sampai dalam ayat 6 ayat 7 surah Nuh, Nabi Nuh ni diejek dan dikecam. So zaman kecam, zaman kutuk, zaman netizen ni dah ada lah pada zaman Nabi Nuh. Ada ke patut? Apa ni baramat, ada baleceh, ada baranjar, ada sempoi. Orang bina kapal semua batra di tepi laut kau. Yang apa buat tengah kapal, tengah darat ni bersepak tepi bukit pula tu. Ini dikecam oleh geng-geng Tanjung, geng Tanjung. Okey, geng-geng umat Nabi Nuh mengecam dan mengejek Nabi Nuh bina kapal di darat. Nak abang mai kata tuan-tuan, memang Allah test nak jadi nabi kan, nak jadi pendakwah kan, ha, kena tahan telinga, tahan maki, tahan caci, tahan keji. Kau tidak, kalau jenis hati tisu ni, ha, tak usah jadi ustaz, tak usah jadi pendakwah, tak usah dah buat kuliah, tak usah dah jadi AJK, nehi kush nehi, tak payah. Kalau main orang kata nak balik, nak teriak, tak payah. So nak jadi pendakwah ni kena, kada ayat nak abang. So kena kental. So Nabi Nuh 950 dikutuk oleh umat muslimin dalam muslimat. Sebab apa? Sebab memanglah logik akal tuan-tuan. Orang bina kapal bahtera tepi laut. Kan? Takriban fil bahri, sebelah laut. Tapi bina kapal tengah laut. Rupanya ada benda yang Allah rancang, wallahu khairul makirin. Rupanya tak lama selepas itu turunlah tuan-tuan laut, langit mencurahkan airnya, bumi mengeluarkan sumber airnya, langit dan bumi bercantum. Akhirnya tuan-tuan, PKP pertama berlaku pada zaman Nabi Nuh. Tuan-tuan tahu berapa lama? 244 hari, bersamaan dengan 8 bulan 14 hari tertutup, terkurung dalam kapal sebanyak 3 tingkat, 3 deng. Itulah PKP pertama, 8 bulan 14 hari. Soalan dari semua aman. Tuan-tuan masih ingat sejarah PKP kita? Berapa lama abang-abang kita tak semai Jumaat? Kenangan yang lama menjelma. Zaman tu zaman apa? Zaman bergaduh. Tu yang ingat. Bergaduh dengan apa? Bergaduh dengan AJK, AJK Majid. Pis Jumaat tak lepas. Kita orang yang ke waktu tu kan buka daripada 5 orang, 7 orang, 12, 40. Kita lambat sampai orang ke 41. Kunci pintu kiri kanan depan belakang masjid. Kita pun kutuk tak kutuk zaman tu, kutuk bergaduh dengan AJK Majid ni. Apa ni AJK nak kapiak dah kot? Tu dia, kena kapiak AJK Majid. Sebab apa? Kes tak buka pintu. Padahal itu kan arahan MKN. Zaman tu ingat zaman tu? Oh, zaman tu zaman pahala saja-saja lah AJK Majid ni. Sebab apa? Sebab kena kutuk, sebab tak boleh buka masjid. Tak boleh buka Semain Jumat waktu tu. Okay tuan-tuan, nak habak mai kata ni, Nabi Nuh berdepan dengan dakwah pertama apabila menerima umat dia yang mula-mula derhaka, mula-mula syirik, mula-mula menyembah berhala. Berlaku pada zaman Nabi Nuh, disebabkan berat penderhakaan. That is why Allah menghantar banjir besar, satu dunia pandemik. Itu yang timbul polemik. Katanya bahtera Nabi Nuh pernah lalu dekat Semang Jaya ni, kan? Kalau sebut macam ni memang kumpul nak kena kecam. Tapi tuan-tuan, saya tak mengiyakan dan saya tidak menafikan. Kita nak buka critical thinking. Okay, kita fikir logik kan? Ni kita main logik dulu. Memang tak ada dalil, tak ada sandaran. Cuma nak main logik dulu. 8 bulan, satu dunia banjir. Okay? Satu dunia banjir, kapal Nabi Nuh, the only ship in the world. Satu-satunya kapal di atas dunia, tak ada kapal lain. Selama 8 bulan, ia berlayar. Bukan statik, tapi dia dinamik. Maksudnya bergelombang, bergelora. So dia ikut pukulan ombak. Selama 8 bulan, tuan-tuan, secara logik akal, adakah boleh kita terima pandangan mengikut logik akal kita bahawa kapal Nabi Nuh telah melalui kawasan timur ni? Logik atau tidak? Secara logik, 8 bulan bukan 8 hari nah. Kalau 8 bulan tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, kalau hukum logik, hukum akal mengatakan tidak mustahil dia sampai. Betul tak? Tidak mustahil ia lalu. Itu ikut hukum akal. Sebab 8 bulan bukan duduk statik dekat Iraq. 8 bulan berlayar tuan-tuan. Jadi tak mustahil dia sampai, tapi bukan itu isu yang kita nak angkat. Okey, itu hanya sekadar untuk kita cetusan saja, kita kata penambah selera nak sembang malam ni.
Sirah Sallallahu Alaihi Wasallam, tuan-tuan, pasti betul. Dia mesti ada dalil, mesti ada sandaran. Itu kita terima. Muslimin dan muslimat, berbalik cerita Nabi Nuh AS, maka dakwah Nabi Nuh teruji apabila umat dia tentang dan serang. Satu. Mai pula zaman Nabi Ibrahim, dakwah Nabi Ibrahim pada siapa? Pada Namrus dan Namrud yang meneruskan berhala yang disembah sejak zaman Nabi Nuh. Tuan-tuan, lepas banjir besar, there are no more berhala atas muka bumi. Sebab dunia ni telah direset dan di new norm, norma baharu. Jadi tuan-tuan, dunia ni kita boleh kata ada dua fasa. Satu, fasa permulaan Nabi Adam. Yang kedua, fasa bermula semula, resetting, clear factory setting, bermula balik pada zaman Nabi Nuh. So kita bukan keturunan Nabi Adam. Keturunan Nabi Adam dari segi genetik, tapi dari segi leluhur keturunan manusia, kita mai daripada Nabi Nuh.